Mulut dan tangan saya, mulut tidak boleh ditutup, tangan tidak terikat lah yeah. Sebelum ini, saya anggota pentadbiran, jemaah menteri Kalau saya tak setuju pun, contohnya, saya tak setuju Azam baki dilantik Saya tak boleh nak sebut secara terbuka oh. Saya hmm. sentuh sikit tentang resignation Boleh eh? Uh, dalam, ya banyak news-news, uh, sumber-sumber cakap YB ni dah resign, cuti ini, yang itu. Jadi kalau akhirnya lah, YB mungkin boleh clarify. Kalau, yalah, unfortunately YB kalah, timbalan presiden, adakah YB akan resign betul-betul? <laughs> Macam mana? <laughs> <laughs> uh, tak, um, yalah, saya, saya ingat dia bermula contohnya yang saya bercuti itu kemudian dia lambung oh. kata saya letak jawatan kan. Hmm. Saya ingat ialah ia sebahagian daripada naratif yang cuba nak tunjukkan kononnya saya merajuk kan. Okay. Yang yang itu saya ingat sama ada saya tidak difahami ataupun budaya kita ini masih lagi belum boleh membezakan di antara um, accountability dengan uh, kuasa dengan kerajaan ya. Pandangan saya begini kan. Um, tadi saya tegang contohnya untuk uh, bila saya, bercuti, saya nak tumpu uh, menguruskan parti maka saya ambil cuti lah contohnya kan tapi dia cepat kata dia resign kan tapi sebenarnya kita ni dalam sistem Westminster hmm, dalam sistem Westminster maksudnya yang menjadi anggota pentadbiran menteri-menteri itu mewakili parti-parti yang membentuk kerajaan. Maka, secara prinsip demokratiknya, pimpinan di dalam parti itu mestilah mendapat tempat di dalam kerajaan kerana tujuan parti politik bertanding di dalam pilihan raya ialah supaya mereka menjadi kerajaan supaya mereka boleh menterjemahkan dasar dan program mereka di dalam kerajaan. Kalau contohnya keadaan kita ialah dalam parti ni orang lain semua menang, dalam kerajaan ni orang lain semua maka kucak kaci kerajaan dan negara. Dan kita dah melalui keadaan ini dua kali. Kebelakangan ini tahun 2018. Um, semasa pemerintahan PH 1.0 di bawah zaman Tun Dr Mahathir dahulu kan? kita ada wakil-wakil dalam kerajaan you know Azmin, Zuraida, saya lupa dah banyak dah lah tetapi dia tidak mengikut keputusan parti maka dia timbul pertembungan ini lain orang dicalon, lain orang yang dilantik jadi bila dia rasa saya tidak dilantik oleh parti maka saya tidak bertanggungjawab kepada apa-apa keputusan parti parti pun kecoh kerajaan pun kecoh Kemudian apabila Tan Sri Muhyiddin mengambil alih um, keadaan yang sama berlaku dengan AMNO. Kerana pimpinan AMNO itu dia tak ada dalam kerajaan. Yang jadi menteri dalam kerajaan tu Anwar Musa beberapa orang lagi tu dia rasakan kiblat dia itu ialah kepada perdana menteri bukan kepada parti. Kecoh lagi. Jadi saya bagi saya benda itu tak Sa tak tak perlu diperdebatkan benda itu jelas apabila ada pemilihan di dalam parti dan bila parti ada pimpinan baru yeah. maka keputusan parti itu mestilah diterjemahkan di dalam kerajaan kalau tidak apa guna kita memilih pimpinan kita di dalam parti hmm. tak guna baik kita buat parti tapoe kita ni parti politik. Itulah tujuannya. Jadi dia tak berbangkit lah. Bagi saya soalnya ialah kebiasaan dalam politik Malaysia ini seorang menteri itu bila dia dah kalah dan tidak ada tempat dalam parti dia hmm. dia mati-matian dia tak nak tinggalkan kabinet. Ha, itu masalah dia. Dia sanggup buat apa sahaja Kona sana, kona sini Asalkan dia kekal dalam kabinet kan? ya. Sedari-sedari tahu saya Saya bersyukurlah. Satu benda yang saya ingat you ni. Know, bila benda ni berlaku dalam 2-3 bulan yang lepas ni um, Boleh tanya pegawai saya ke orang yang duduk keliling saya Kadang-kadang saya rasa dia bimbang Sebab dia tengok saya happy go lucky sangat Saya okey je tak ada apa hmm. Masalah saya masih lagi dengan kucing-kucing saya Itu masalah saya Kucing saya yang paling tua tu nampak tua nak mati Kemudian ada 18 ekor tu tak terjaga terlalu banyak ha, Itu masalah utama saya Tapi soal kabinet semua ni Saya rasa bersyukur kerana saya dilahirkan dan dibesarkan dalam keluarga biasa Jadi konsep kuasa, duit, harta ini Saya bersyukur kerana saya tak pernah ada nafsu itu saya tak ada nafsu nak jadi orang besar-besar, sebenarnya tak ada dan saya tak boleh nak ambil duit saya tak boleh nak rasuah, benda tu haram yang itu yang kita lawan jadi kalau saya jadi menteri pun, aku kerja macam orang nak mampus sampai ke malam sebenarnya kalau saya duduk di luar saya lagi bahagia dan sebenarnya saya boleh buat duit dengan bebas jadi sebab itu saya tak pernah terikat dengan soal saya nak sangat jadi menteri. Jadi tak timbul soal apa kesan pemilihan ini kepada kerajaan. Saya dah pergi jumpa pun juga kawan-kawan daripada parti lain dalam kerajaan. Saya dah pergi jumpa, saya beritahu, ah, jangan bimbang bising-bising PKR ni, kita orang bisinglah hirup pikuk ni biasa dalam PKR. Tapi jangan bimbang tidak ada apa-apa tindakan yang nakal ataupun yang akan menggoncang kerajaan. Kalau saya kalah, saya akan meletak jawatan, saya akan kembali sebagai ahli parlimen biasa dan saya juga bersyukur ada hikmah dia atas beberapa perkara. Satu saya tidak dibebankan dengan tugas sebagai menteri. Teruk tau jadi menteri ni. Banyak tanggungjawab. Tak terbuat satu yang kedua yang saya lagi happy ialah mulut dan tangan saya, mulut tidak boleh ditutup, tangan tidak terikat lah. Yeah. Sebelum ini, saya anggota pentadbiran jemaah menteri. Kalau saya tak setuju pun, contohnya saya tak setuju azam baki dilantik. Saya tak boleh nak sebut secara terbuka. Hmm. Sebab saya anggota pentadbiran. Kalau saya sebut secara terbuka, Maka itu melanggar etika kerana menyebabkan Perdana Menteri kena menjawab kerana yang melantiknya Perdana Menteri. Tak boleh. Jadi saya kena diam dan saya telan. Apa-apa yang berlaku kalau contohnya Dr. Akmal cerita KK Mat ke stokin tak stokin. Saya tak boleh nak jawab dan buat kenyataan terbuka. Cerita kuil saya tak boleh nak jawab. Sebab saya adalah anggota Pentadbiran, saya menteri kalau saya jawab maksudnya orang kata media semua akan melaporkan tengok ni menteri bergaduh sama dia maka saya telan semua tapi kalau saya bukan anggota pentadbiran saya bebas bercakap dengan terbuka mengenai semua perkara sebab itu saya jumpa datuk sri anwar ibrahim saya jumpa saif Dua tiga minggu yang lepas okay. Saya memang sebut Saya tak ada masalah sebenarnya Soal bertanding ke tak bertanding Sebagai timbalan presiden ni hmm. Saya bukan orang yang Membuat keputusan berdasarkan jawatan Saya buat keputusan Berdasarkan misi Kalau dulu Saya bertanding timbalan presiden Misi kita ialah Untuk meletakkan Datuk Seri Anwar Sebagai perdana menteri supaya kita ada peluang untuk mentadbir. Kemudian sebagai menteri misi saya ialah mengembalikan kestabilan ekonomi negara supaya orang mula melabur dan mula tenang dan orang boleh nampak potensi ekonomi negara. Misi saya sekarang ialah untuk memastikan kita menang PRU16. Dan saya boleh buat dengan pelbagai cara Sama ada saya jadi menteri ke Sama ada saya menjadi seorang ahli parlimen biasa Saya tak rasa lah eh Contohnya eh Saya tak rasa Hanya kerana saya bukan lagi timbalan presiden PKR Atau saya bukan menteri ekonomi Maka bila saya bercakap Tak ada orang yang dengar cakap saya Saya rasa Sama ada saya menteri ke tak menteri ke saya apa pun kalau saya turun balik berceramah cuma jangan lain kali janganlah panggil lori cabuk lori tu tercabuk lah lori tu agak bagus tau ha. jadi kalau saya contohnya Adekun. saya keliling balik berceramah turun balik saya tak rasa orang tak datang dengan saya hanya kerana saya bukan menteri atau timbalan presiden sebab saudara-saudari yang datang depan ini yang bertahun-tahun duk terang-dengar ceramah saya yang duk menonton, masa saya tak ada apa-apa, masa saya penganggur pun korang dengar aku juga. Korang tetap dengar. Masa saya bukan ahli parlimen, saya dedahkan pasal NFC, pasal tabung haji, pasal MARA, pasal 1MDB. Saya bukan ahli parlimen pun. Saya bukan naik presiden parti pun masa itu. Korang dengar juga. Sebabnya ialah kerana rakyat kita cerdik. Dan dia akan datang bukan untuk jawatan, dia datang untuk membuat pertimbangan dan penilaian. Siapa yang datang membentangkan hujah dengan baik, disambut dengan fakta yang baik, saya yakin itulah proses reformasi yang berterusan yang kita kena buat. Jadi, saya tak tak ambil support sebenarnya dan saya dah sebut kepada Datuk Seri Anwar saya dah sebut kepada Saif saya dah sebut kepada rakan di dalam GPS saya dah sebut kepada rakan di dalam BN bahawa janganlah kamu bimbang dengan bising-bising di dalam pemilihan PKR kali ini kerana apapun keputusannya itu tidak akan menyebabkan kerajaan ini goyang kerana kami tahu peranan yang perlu kami lakukan seterusnya untuk kita persiapkan kerajaan ini menghadapi PRU ke-16 nanti ha, cuma lepas ini kalau saya tak jadi menteri ada banyak masa sikit lah jadi insyaAllah saya boleh mengalahkan Ramanan untuk turun ke bawah lah insyaAllah So YB dah jumpa dan brief event GPS dan BN berkaitan dengan sesi Saya saya dah jumpa rakan-rakan daripada GPS dan rakan-rakan daripada BN. Saya dah sebut pun. Saya dah jumpa mereka, saya akan terus jumpa mereka Baik. minggu depan ada beberapa orang lagi. Baik. Karena saya ada tanggungjawab itu. Yang menulis perjanjian pembentukan kerajaan perpaduan ini adalah aku. Hmm. Saya. Saya yang tulis. Saya yang runding. Jadi dia bukan soal jawatan, saya ada tanggungjawab itu dengan rakan-rakan Kalau kita buat partnership dalam bisnes Kalau saya buat keputusan, aku dah tak nak buat bisnes ini Saya kena duduk dengan partner saya Maklumkan, nyatakan dengan baik Jadi saya dah buat yang itu pun Jadi um, kepada rakan-rakan lah yang UMNO Yang adalah UMNO tu hantar mesej tu kan Ada UMNO suruh masuk UMNO Dah <laughs> tak, tak. Terima kasih. Ha. Ha, saya dah sebut kat GPS. Jadi saya saya harap kita lalui 10 11 hari ni dengan baik, hmm. dengan berhemah, kita gelak, kita marah, kita tweet, tapi akhirnya kita kena pastikan bahawa agenda progresif reformasi yang kita bawa sejak berpuluh tahun ini akan terus kita dapat pertahankan dengan rakyat. Itu misi yang cukup penting kepada semua. Baik baik baik. Resignation is one thing Tapi uh, dulu YB pun pernah mengundurkan diri dari politik dan membuat comeback lah Jadi kalau YB resign, adakah YB undur dari politik juga? Bukan dah tanya ke tadi? Kenapa? kabinet, kabinet uh, Oh oh ya tadi kabinet Lupa, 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 lupa okay. <laughs> Ya, dah saya kadang-kadang orang lupa. Sebenarnya keputusan ini kita tak boleh buat ikut suka hati kita. Kita kena buat berdasarkan keadaan semasa itulah kan. Jadi saya tahu mungkin ini soalannya dia tanya sebab nanti takut orang katalah takut dia dia macam merajuk macam yes, dulu. Yes, yes. Haa, yes, yes, yes. yes dia dia cucuklah saya ingat dia nak cucuk sebut merajuk tapi dia tak berani <laughs> kan. Um, keadaan dia dulu lain sebab dulu Dulu saya rakyat biasa Saya bukan ahli parlimen masa itu Saya hanyalah seorang anggota PKR masa itu Saya tak bertanding dalam 2018 uh, Jadi saya pun uh, tak ada kursi parlimen ke apa uh, Saya bertanding sebagai timbalan presiden Saya kalah 3,000 undi 1% lebih berbanding dengan Azmin jadi Datuk Seri Anwar kemudian uh, lantik saya sebagai naik presiden lantikan. Hmm. Jadi untuk 7 8 bulan pertama itu saya ada pandangan saya, saya bagi kepada Datuk Seri Anwar. Yeah. Tapi uh, begitu jelaslah bahawa pandangan-pandangan saya itu tidak diterima oleh parti pada ketika itu. Saya bukan anggota pentadbiran, saya bukan ahli parlimen, saya pun sebenarnya oleh kerana saya hanya ahli uh, naik presiden biasa dan sebagainya. Jadi Isyarat daripada parti itu cukup jelas bahawa parti sudah ada agenda dan juga strategi sendiri kan? Jadi kalau sedari-sedari jadi saya pun buat apa aku duduk terhege-hege kat situ Saya memang tahu masa itu bahawa peranan saya sudah tamat Maka saya pun kata tak apalah maka saya pun pergilah buat kerja semua dan sebagainya kan dan saya sempat kurus kan uh, dalam dalam uh, kalau orang tanya saya lah lepas ini insyaallah kalau lah saya tak ada dalam kabinet ke apa saya kalah paling kurang insyaallah saya kurus balik tau ha uh, dan bila saya kurus balik nanti uh, paling kurang bila nak ambil gambar dengan budak-budak yang Gen Z ni Paling kurang ada ada harga ada nilai sedikit lah sekarang dia ambil gambar dia tengok pak cik gemuk mana dia tu nak ambil gambar. Jadi keadaan dia agak berbeza sebab saya sekarang ahli parlimen kan dan saya um, ketua cabang yang ahli parlimen di Pandan. Mana boleh saya cabut macam tu je. Saya kena jaga parlimen saya. Saya memang tiap-tiap Uh, bulan, tiap-tiap dua minggu saya memang kena duduk dengan pakcik cerita longkang semua, benda itu akan berterusan lah, malah sebenarnya saya boleh buat lebih lagi lah, tambah kalau saya kurus kan, ha. jadi itu juga bagi ruang kepada saya untuk mungkin tumpu kepada beberapa perkara yang sebelum ini saya tak ada masa sebagai menteri contohnya kan kumpulan pengundi mana yang PKR dan PH adalah sangat lemah berbanding dengan PN. Kumpulan mana? Kumpulan Gen Z. Di bawah umur 27 28 tahun ke bawah sangat lemah. Um, saya mula-mula tak faham juga kenapa survey after survey data saya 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 ada data hmm. tiap-tiap bulan kan. Sangat lemah dengan pengundi uh, Gen Z ni kan. Saya kadang-kadang pelik juga tapi bila fikir balik Kadang-kadang kita, kalau tengok pimpinan PKR ni kan tu ada Nik, ni ada Tok Min, kan ada Kauji kat situ Kita ni tak sedar diri Kita rasa kita masih lagi muda, lawan tetap lawan reformasi semua Kita rasa kita umur 20-an, 30-an Sebab kononnya jiwa, jiwa melawan itu masih lagi kuat yeah. Kita ni dah pangkat bapak dengan datuk tau Ni kalau Tok Min ni dah pangkat datuk yang dah ada cucu saya ni pangkat bapak lah. Kalau tengok kepada pengundi-pengundi Gen Z, umur 22 tahun, umur 21, hmm. saya umur 48, pangkat bapak. Mana seksi bapak ni? Saya kalau kita fikir balik, saya dulu tidak bersetuju dengan Tun Mahathir masa saya umur 20-an 20 dulu. Ialah sebab saya kata tak guna punya orang tua. Ha, buat macam ini, kita orang muda kena melawan. Hati kita PH dengan PKR ni sebenarnya telah hilang kelebihan itu dan kita memang lemah dengan Gen Z. Jadi saya satu benda yang saya agak teruja ya. ialah macam mana untuk kita merapatkan jurang Gen Z itu supaya selepas ini. Sebab bila kita tengok PRU uh, yang lepas kan, zagi hmm. lagi tak tahu ni tahu ke tidak. Siapa sebenarnya yang menyokong PH yang sampai kita menang dan boleh jadi kajian ini orang-orang tua penyokong utama PH sekarang ialah terutamanya ialah Gen X dan mereka yang berumur 55 tahun ke atas. Makin tua, makin kuat sokongan kepada PH. Saya peliklah dulu kita lawan UMNO Barisan Nasional dulu, kita kata balik kampung beritahu kepada mak ayah kamu walaupun dia karat UMNO suruh dia sokong kita macam mana pula parti kita orang tua yang sokong sekarang kita lupa orang tua itu adalah kita kita lah yang orang tua tu dah 20 tahun lebih kita dah tua jadi oleh kerana kita tumpu kepada generasi kita kita ketinggalan besar dengan Gen Z. Jadi yeah. ini perkara-perkara yang saya rasa saya teruja, ada banyak benda yang kita boleh buat sebagai saya ahli parlimen dan tokoh masyarakat biasa yang boleh mengurangkan jurang untuk kita mendekati pengundi-pengundi Gen Z ke arah PRU ke-16 nanti.